Ebi. Kita ada dance, guys. How are you feeling? Ngantuk. Kayak meratukan kalau gue jangan kasih zoom, ya kasih zoom juga tuh. Nampai. Baik bunda. Ready Anna? Mau berapa? Hah? Dicu. So dah habis CSL. Ish. Tadi. Yeay, balik. Let's go. Okay, betul kan? From Nanyang Polytechnic. Before Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Yelah, berapa biji aku nak makan? Nak video lah, bukan punya level ni makan kat atas ni eh. Yo, oh no. Cepat ada cikgu suruh ambil. Hi guys, good morning. So sekarang it's pukul 6:30 and it's 13 May 2023. So hari ni is my first day for our nursing conference. So yeah, I'm going to do a get ready with me because I tak nak nampak pucat sangat. So I akan pakai makeup. Tak tahu nak pakai makeup apa. Okay, hari ni tak nak pakai foundation, so aku pakai pure flash. So hari ni tell me what you want, what you like, it's okay, I'm a little cute.
where do you eat house? Don't tell your mother. Kiss one another. Die for each other. We're cool for the summer. Makan sini dia kata. So kita ambil makan sini baru pergi masuk dewan. Okay. Thank you. Got our breakfast. Yeah. Sini apa? Mi goreng dengan telur. Lambat lah itu. Lambat lah itu. Lambat. Oh tak, kami dah hantar. Oh, cuma kami belum sampai lah. Gila makan. Duduk sini, ada tiga. Ini dia. Ini dia kan biasa anak kau bilang. Oh, ini tu. Oh, ini tu. Kenapa baru datang? Wah, oh, si ramai. Besar gila. Wih, dia pula terbakar kat atas ni. Gila. Good morning, everyone. So thank you very much for coming to Where do you see yourself? I made it up. 1967. Mula tadi kau kemi, waktu tu cuma kemi. Sekarang tengah tunggu VIP guys. Harap-harap dia tak lama sangat lah sebab aku nak kencing ni. I want to pee. I want to urinate. Regional Nursing Student Conference.
Now kita lunch break. Jom kita pergi makan. Ambil saja. Ah, ambil saja. Ah. Thank you. Tak baik dah korang. Bahaya masak merah. Dapat sayur. Api masin. Dapat nasi tomato. Lepas tu dapat air. Dapat tembikai. Dapat sauce. Ini sudah berang. Ya. Ha? Sakit. Ada lada. Ada lada sini. Tunggu madam. Ini sampai 3 kan? Wow. Sebelum 3 yit. Okay. Kena ambil. Kau kata dia habis. Tak baik. Ih, korang pun tak cakap. Video. Wah. Ih, kacak tu. Oh, ya doh, dinner. Ada aiskrim. Mak, thank you. Ye, dekat mak aiskrim. Apung eh? Mak. Apung, mama. Kalau Leona dapat apa tu? Green tea. Green tea. Agak mai keropok leko. Sekarang kita dengan Princess Diana. Kita dah ada orang kat sana. Kita kena jaga, kena buat apa nama benda tu? Segala kini kalau betul semua. So implementation project that was hello, this is Leona Bumba's friend. Kami ada 3 station. Oh, not station lah, macam tempat. First, the AG. Pasal pediatric. Lepas tu, di Dewan Serindit Nursing Education. Dewan Mutiara Medical Surgical Med Surg. Sekarang ada. Okay, bye-bye. Okay, I just want. We have 25 station, satu dekat Arena Gemilang, Mutiara dengan Serindit. Kita orang pergi Mutiara dengan Arena Gemilang sebab Serindit ramai, penuh eh, ramai orang kan. Padahal Serindit paling best. Okay guys, now stay tuned for second day nursing conference. Sekarang pukul 11:48 and kita kena study sebab lusa ada exam. So yeah, oh my god, banyak gig like gue, banyak gig. Oh my god, this is gonna be a long night. Morning guys.
Okay. Good morning, guys. So, sekarang ni kita nak buat makeup look kita. Macam semalam ni, but I don't know. But I think delicious, I don't know. So, nanti I dah tak boleh pun. Oh, that looks nice. Okay. I dah prep muka I lah. Ada pukul apa yang masing-masing lah. Oh my god, I lupa bawa sini. I tinggal 20 minit je untuk bersiap. Kita orang macam-macam. Even di belakang. Oh, hari ni kita orang pergi sendiri-sendiri je. Sebab semalam kan dah pergi dengan ramai. So, macam semua orang dah tahu nak pergi mana, nak buat apa lah kan. So, hari ni adalah Lona punya highlight of the day. She's gonna be dancing on the stage. Ini Kaja. Debut. Kaja. I tak dapat ikut sebab jatuh. Kaki terseliu. So tak boleh excuse dance. Bayangkan penat lelah kau praktis sama ni. Kau habiskan sisa weekend kau waktu petang dengan menari. Bukan dekat Cepaka, dekat Rafisya. Baik semuanya waste. Semuanya. Guys, turun tangga. Tengok tau tangga. Nanti jatuh. Pesanan ikhlas dari Leona Siberian Berhad. Oh, boleh jalan macam biasa. Tapi dalam dia sakit gila. Boleh rasa denyut-denyut dekat bahagian muka lali. Semalam nak macam nak bengkok dengan kaki pun tak boleh. Dekat bahagian muka lali tu kalau tekan memang sakit lah. Dia temani lagu dekat phone Leona. Dengan iklan dia. Siap guys, so kita cari tempat duduk. Group 1, group 2, persempan. Ni putih. Eh, Mami. Bihun, bihun putih. Mami lo. Dimer ni. Bila mana nak ada Milo. Ya, Aram. Mereka tak? Samzat tak? Hmm. Ha? Apa? Samzat tak? Tak. Hai, saya Aina.
Dah tu Aina. Ini kita akan mukbang mihun putih. Hello. Cepat gila Aina. Lapar. Now is second day and pip nampak ni cantik kan? Improvise je. Dekat belakang ni this one banyak. Okay. Cantiknya. Dia ada tu. Tengok atas ni. Excited. Siapa? What is your opinion? Really good. SM patient. SM patient. Yes. Very good. Sedap dulu ke sekolah? Nahlah. Makan dia orang bagi free, awak sedap? Hai. Apa tu? Kuih. Ya, okay. Kita review lah kita makan apa hari ni. Nasi putih. Telur masin. Sayur. Telur masin. Dengan ayam. Pepper ke? Lawa. Sedap. Happy. Dalam tubuhnya. Oh, nyawa saya ni. Macam makan berbimbang. Makan ayam tak boleh. Shine my skin. Aku dua aku kat sini. Tapi tu yang besar ni. Buat sini. Aku tak kena. Aku tak kena.
bersih guys. Tempat air bersih guys. Hello. Ini orang before ni. Apa ni? Ada lagi ke tak? Tadi tu tadi nak. Bye. Panjang ni kau boleh ke? Medium. Au, medium. RM5. Wey. Ya tukar keluar orang lain. Bit orang lain. Kau jangan keep in change je. Oh. Wey, ini cantik, super cantik. This one. Sabun. Oh, sabun. Wey, super mask dah. Dia lembut. Kan hati je, bye guys. Bye. It's a wrap nursing conference 2023. Kau aja, bye. Bye.